Okey, kalau mau setting walkie-talkie, Vodafone, pergi walkie-talkie. Cara untuk setting, first kamu mau pergi walkie-talkie sini. Okey, make sure antena sudah simpan. Lepas tu kamu boleh pergi device ini. Pergi sini. Kamu boleh setting device dia macam saya setting ini tempat kapal saya. Okey, saya boleh setting channel 7308. Sekarang saya mau setting channel 13 156 65000. Okey, cara settingnya tekan ini, lepas tu edit satu. Kamu boleh simpan ini 13. Lepas tu di sini 156 65000. 156 000. Ini mesti sama dengan ini. Casing ini bawah pun sama. 156 65000. Okay. Tekan yes. Ini kamu boleh tukar bagi narrow band, low power mode. Lepas ini boleh tukar bagi CTCSS. Ini kita tukar 77 Hz. Ini kita tukar bagi wave. Okey, lepas tu tekan ini. Okey. Sekarang kita sudah tukar, kita boleh tekan ini. Kita keluar. Sudah. Kita bagi channel list bagi 13 aktif. Okey, bila sudah aktif, kita tekan ini. Sekarang kita cuba testing. Testing. Itu saja. Terima kasih.